Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada kali ini kita dapat bertemu dan bersua muka lagi di dalam slot Hikmah Duha kita. InsyaAllah pada slot Hikmah Duha pada kali ini saya akan menyentuh satu tajuk yang juga tidak asing lagi bagi kita sebagai umat Islam yang baik, iaitu kebaikan membelanjakan harta pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Imran, surah Al-Baqarah ayat 195 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan belanjakanlah harta kamu pada jalan Allah dan janganlah kamu mencampakkan diri kamu ke dalam kebinasaan. Wa ahsinu, dan berbuat baiklah. Innallaha yuhibbul muhsinin, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengasihi orang-orang yang membuat kebaikan. Tuan-tuan yang dirahmati sekalian, ayat ini menerangkan pada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk membelanjakan harta kita pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan kita membelanjakan harta kita pada jalan Allah Subhanahu wa taala ini, membuatkan Allah Subhanahu wa taala kasih kepada kita dan membuatkan diri kita menjadi orang-orang yang baik, sebahagian daripada orang-orang yang baik. Kerana orang-orang yang baik itu sentiasa melakukan kebaikan, dan antara kebaikan yang dilakukan oleh orang-orang yang baik ini adalah menginfakkan hartanya pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati sekalian, Nabi SAW telah bersabda di dalam hadis yang sangat masyhur yang berbunyi, yang berbunyi, idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalas, sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bih wa waladin salih yad'u lah, atau kama qala. Yang bermaksud, apabila mati anak Adam, maka terputus segala amalannya kecuali 3 perkara. Sedekah jariah, sedekah jariah yakni harta yang diinfakkan pada jalan Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang memberi manfaat, dan juga anak soleh yang mendoakan ibu bapa yang telah meninggal dunia. Apa yang saya nak sebut dan nak sentuh di sini bahawa sedekah jariah yang bermaksud bahawa sedekah jariah ini tidak akan kita katakan terlaksana jika kita tidak menginfakkan harta kita. Yakni kita menginfakkan harta kita ke jalan Allah, itulah dikira sebagai sedekah jariah kita. Yakni sedekah yang berterusan, dia punya manfaat untuk umat Islam, untuk makhluk-makhluk yang lain, yang akan membantu kita apabila kita tidak ada nanti. Kita dikira sebagai mendapat pencen. Bila kita dah berhenti kerja, kita dapat pencen masuk bulan-bulan, orang yang makan gaji. Tetapi bila orang yang meninggal dunia, dia akan dapat pencen akhirat apabila dia sudah meninggal dunia. Tetapi harta yang diinfakkan pada jalan Allah Subhanahu wa taala itulah yang akan membantu beliau pada ketika beliau sudah masuk ke alam kubur. Tuan-tuan yang dirahmati sekalian, saranan untuk kita menginfakkan harta kita kepada jalan Allah Subhanahu wa taala ini bukan saja pada kita yang kita katakan yang sihat walafiat, yang mempunyai harta yang banyak. Namun kalau kita lihat galakan ataupun teringinnya peluang yang nak diambil oleh orang-orang yang akan hampir dengan maut, seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Munafiqun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin walan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan belanjakanlah daripada rezeki yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kamu, harta yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kamu sebelum datangnya kepada kamu maut. Sehingga kan orang yang hampir maut berkata, Rabbi laula akhartani, wahai Tuhanku, boleh tak ditangguhkan, akhartani ila ajalin qarib, pada sedikit masa lagi. Untuk apa? Fa as-saddaqa wa akum minas salihin, supaya aku boleh bersedekah, supaya aku boleh membelanjakan harta aku pada jalan-Mu ya Allah, dan aku menjadi orang-orang yang baik. Tetapi kata Allah Subhanahu wa taala, walan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, dan tidak akan sekali-kali yuakhirallahu nafsan, melambatkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan seseorang itu, idza jaa ajaluha, apabila datang ajalnya. Wallahu khabirum bima ta'malun. Allah Ta'ala maha mengetahui dengan apa yang kamu lakukan. Sepanjang kehidupan kita, Allah Ta'ala bagi 60 tahun, 50 tahun, 40 tahun. Allah Ta'ala bagi ruang yang luas untuk kita melakukan kebaikan, untuk kita infakkan harta yang kita ada, yang Allah Ta'ala bagi, yang Allah Ta'ala kurniakan pada kita. Kenapa pada ketika kita sihat, pada ketika kita lapang, pada ketika kita kaya, pada ketika kita senang daripada orang lain, kita tidak membelanjakan harta kita pada Allah Subhanahu wa taala, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Namun pada ketika kita hampir maut, kita minta tangguh daripada Allah Subhanahu wa taala supaya dilambatkan kita ajal kita. Namun itu bukanlah masanya lagi untuk kita melakukan, kita katakan, menginfakkan harta kita pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Sudah habis tempoh Allah Ta'ala bagi pada kita, ya. 60 tahun bukan sedikit, bukan pendek, namun panjang masa untuk kita lakukan kebaikan yang Allah Ta'ala suruh pada kita. Jadi jangan tunggu lama-lama tuan-tuan. Kita yang masih ada nyawa, kita yang masih diberikan kesempatan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita yang masih Allah Ta'ala bagi kurniaannya pada kita dengan harta benda dunia, kita bantulah saudara-saudara kita. Kita infaklah harta kita pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala selagi mana kita mampu. Mudah-mudahan dengan kita menginfakkan segala harta kita, nanti pada ketika kita hampir maut, kita akan berlapang dada, kita akan menjadi tenang kerana kita sempat untuk melakukan kebaikan dengan menginfakkan harta kita pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, apa yang saya boleh simpulkan di sini, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sangat mengambil berat dengan orang-orang yang melakukan kebaikan dengan menginfakkan hartanya pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala juga, kita katakan, mengkategorikan orang-orang yang sentiasa menginfakkan, membelanjakan hartanya pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala adalah daripada kalangan orang-orang yang muhsinin, orang-orang yang baik di sisi Allah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala, innallaha yuhibbul muhsinin, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala itu sangat mengasihi orang-orang yang baik. Begitu. Mudah-mudahan dengan apa yang saya sebutkan sebentar tadi akan memberi inspirasi kepada kita untuk kita membelanjakan harta kita yang Allah Ta'ala kurniakan pada kita ini pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kita bantu saudara-saudara kita, dengan kita bantu mereka-mereka yang ingin mendirikan masjid, mereka-mereka yang ingin, kita katakan, melakukan kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mempermudahkan mereka dengan, kita katakan, sedikit bantuan daripada kita, insya-Allah. Sekian itu saja. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.